So, ini kali pertama aku keluar untuk MCO 2.0 ni, PKP 2.2. Macam biasa, Roadblock. Kalau tengok kepada keadaan jalan ni, aku rasa dia lebih kurang macam PKPB je. Sebab sekarang ni dah pukul 11 lebih. Keadaan jalan tu macam lebih kurang je macam hari biasa. Tak adalah lengang sangat. Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi di channel Hanif. So, PKP 2.0. Apa yang korang buat? Aku macam biasa dekat Didi sekarang ni kita buat by booking. Jadi bermakna aku ambil order untuk dyno daripada booking lah. Kalau ada booking daripada bengkel-bengkel lah, kebanyakannya bengkel-bengkel panel gitu orang. Dia akan call untuk booking slot. Barulah aku akan ke Didi lah. Kalau tak memang duduk rumah. Sebab tak ada function pun. Kalau aku pergi tak ada orang, aku bazir dia minyak je. So buat masa sekarang ni memang kita buy booking lah. Kalau tak booking, memang mereput lah, korang tunggu sampai bila. Kepada siapa nak dyno boleh booking. Kau boleh call nombor yang tertera kat bawah tu. Diingatkan hanya untuk booking kalau tak booking memang kita tak ambil. Walk in memang tak dapat lah. Bersih dah ada roadblock. Tak ada. Ni PKP apa ni? Memang orang selamba lah rentas. Tak faham tu. Nak gimana kita ni? Hasil pemerhatian aku sepanjang perjalanan aku daripada Rawang nak ke Kajang Bangi ni, first Roadblock memang dekat Tol Rawang memang ada. Lepas tu Roadblock dekat Tol Damansara tadi aku tengok dekat untuk masuk ke highway je yang ada Roadblock. Exit masuk ke Damansara tu tak ada. Lepas tu macam biasalah, kereta yang bawa memang macam lahanat, memang bersepah. Dan aku tengok masih lagi ada yang buat kereta, dalam kereta lebih daripada 2 orang. Sebab PKP ni katanya syarat untuk naik kereta mesti tidak lebih daripada 2 orang. Masih lagi ada, aku tengok ada 2 orang, aku tengok ada 3 orang, ada 4 orang. So macam mana pelaksanaan PKP ni pun aku tak faham. Ni sekejap lagi aku nak tengok masuk dekat exit tol UPM ni.
ada roadblock ke tak. Selalunya memang tak ada lah. Dia nak exit ke highway tu baru ada roadblock. Tak lah, aku pun tak tahulah macam mana. Sebab tengok macam memang tak ada apa yang diperketatkan pun. Pelaksanaan tu pun aku tak tahu macam mana dia orang nak buat betul-betul ni, nak bagi orang betul-betul tak keluar apa semua. Masih lagi ada yang berdegil aku tengok. Jalan. Surat ada tak? Ada. Kerja? Haa. Kerja kat mana? Ke Sungai Merap ke? Sungai Merap? Haa. Miti belakang. 12 hingga 26. Okay. Kau jangan lintas, kau jangan lintas. Bodoh lah. Bodoh apa? So, sampai sini sajalah video untuk kali ni. So, apa pendapat korang komen dekat bawah. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen apa kejadian semua kat bawah tu. Kita jumpa lagi di video akan datang. Okay, Assalamualaikum. Take your breath.